Salam sejahtera dan selamat datang kepada kawan-kawan dan Dr. Leslie. Jadi nama saya Daniel. Yang di sini adalah gambar saya. Nama saya Daniel Wong Jie Sheung. ID pelajar saya ialah 20200012. Dan saya di dalam kelas diploma 2023/1. Jadi hari ini saya akan membentangkan tentang tugasan tuas saya, yaitu kajian sejarah tentang makanan. Jadi hari ini tajuk makanan yang saya telah pilih ialah pizza. Jadi sekarang saya akan menjelaskan tentang sejarah pizza. Pizza merupakan makanan segera yang sangat popular pada masa kini. Pizza berasaskan dough mendahului dengan tomato, keju, dan sering pelbagai bahan-bahan lain seperti ikan bilis, cendawan, bawang, zaitun, nanas, daging, dan lain-lain bahan lagi yang kemudian mereka akan dipanggang pada suhu yang tinggi secara tradisional di dalam ketuha dengan api kayu. Jadi di Itali, mereka mempunyai dua gersa yang disajikan dalam suasana formal. Seperti di restoran, mereka disaji tanpa roti dan mereka akan dimakan dengan menggunakan pisau dan garpu. Namun, dalam suasana santai, mereka akan potong pizza menjadi pisau untuk dimakan dengan gunakan tangan. Dalam Yunani purba, melitupi roti mereka dengan minyak, herba, dan juga keju. Pada masa Roman pula, mereka mencipta kek plasenta. Apa itu kek plasenta? Kek plasenta ialah sekeping dough yang dihiasi dengan keju dan malu dan berperisan daun beef. Berdasarkan sejarah ini, masyarakat di sekitar Laut Tengah telah menghasilkan roti yang berbentuknya seperti bentuk roti pizza. Kemudian, orang Yunani zaman dahulu memakan roti yang dibaling pelangkun toast bersama lauk yang diletak pada atasnya. Roti tersebut diaduan daripada tepung yang diuli dengan air. Kemudiannya, mereka akan dilepaskan dan dibakar di atas batu yang dipanaskan di bawah cahaya matahari. Seterusnya, apabila manusia telah pandai menghasilkan api di dalam tungkul, perkataan pizza juga dianggap sebagai turunan daripada perkataan Yunani, yaitu pice. Bagaimana saya sebut ialah PICEA. Selain itu, pizza ini juga dicipta oleh tukang roti Raffaele Esposito dari Naples. Jadi sekarang saya akan menjelaskan tentang bahan-bahan asas yang kita perlu untuk menyediakan dan membuat pizza. Jadi, pizza mempunyai 3 komponen yang penting, yaitu yang pertama, dough pizza, yang kedua, sos pizza, yang ketiga yaitu bahan-bahan yang kita perlu tambah di atas pizza. Kita juga boleh paling topping. Jadi untuk dough pizza, kita perlu ragi 1/3 cawan air, tepung, sedikit garam dan juga gula, tepung jagung, dan juga 3 sudu minyak zaitun. Jadi bahan-bahan ini semua mudah
didapatkan di mana-mana pasar raya. Untuk sos pizza lebih banyak. Jadi bahan-bahan untuk menyediakan sos pizza yaitu yang pertama tomato, daun basil, seulas bawang putih, bawang besar, 1 atau 2 sudu minyak zaitun, sedikit garam dan lada hitam, dan sedikit gula. Dan untuk topping atau bahan-bahan yang kita akan meletakkan kepada permukaan pizza, topping ini bergantung kepada cita rasa sendiri. Ada orang yang makan pizza vegetarian, banyak sayur, pizza sayur, banyak yang ada orang yang suka makan pizza keju, banyak keju. Tapi saya suka makan pizza pepperoni. Jadi saya akan meletakkan yang dinyatakan di dalam slide yaitu keju hiris dan juga sausage daging lembu atau kinzil. Jadi macam mana kita menyediakan pizza? Jadi yang pertama, untuk dough kita perlulah campurkan bahan-bahan adunan bersama-sama dengan tangan atau menggunakan pengandun mesin. Selepas itu kita akan menggulirkan dough itu dengan tangan. Selepas kita menggulirkan, kita akan masukkan dough yang siap digulir oleh kita ke dalam mangkuk yang berminyak. Selepas itu kita akan tutup rapat dengan sekeping plastik yang biarkan hingga selama 90 minit atau semalaman di dalam peti sejuk. Selepas dough telah naik, kita akan ambil dough yang telah naik itu dan tumbuhkan dough untuk melepaskan gelembung udara. Jadi tidak begitu banyak udara lah. Dan kita akan bahagikan dough itu kepada 2 bahagian. Jadi kita akan ambil satu bahagian dari dough itu dan gulungkan dough kepada bulatan 12 inci. Selepas itu saya akan menjelaskan tentang cara penyediaan untuk sos pizza. Jadi untuk sos pizza kita perlulah cuci buah tomato dulu sampai bersih. Selepas itu kita akan meletakkan tomato yang telah siap dibersihkan di dalam periuk dan tambah air sampai 1/4 penuh. Selepas itu kita akan tutupkan periuk itu dan mendidih periuk itu selama 5 minit. Selepas 5 minit, kita akan tuaskan air yang digunakan untuk mendidih dan kita akan ambil keluar tomato itu dan buangkan kulit tomato. Selepas kita membuangkan kulit tomato, kita akan meletakkan tomato yang sudah dididihkan ke dalam mesin pengisar. Apabila kita mau mengisar, janganlah mengisar dengan kuat. Letak dalam power yang low saja. Apabila tomato sudah siap dikisar, letakkan sos ini ke dalam satu mangkuk dan tambah sedikit garam, gula, dan juga 2 atau 3 kepingan daun basil untuk menambahkan rasa sos itu. Dan selepas itu kita akan letakkan sos tomato ini yang setelah siap dimasak dan disediakan dengan sendok dan kita akan sebarkan secara merata dan juga dalam bulatan. Selepas itu kita akan ambilkan topping
dan tambahkan keju di atas permukaan sos dan juga kepingan sausage yang dihiris. Selepas itu, kita akan ambil pizza yang sudah siap dan topping yang sudah diletakkan di atas dan bakar pizza itu dalam suhu 250 atau 260 derajat Celcius selama 15 menit. Jadi inilah gambar-gambar semua yang kita boleh tengok ya, cara-cara penyediaan untuk pizza. Yang pertama juga macam mana kita menadukan aduan dan sambil pizza sudah siap dibakar. Jadi, bilakah pizza akan dihidangkan? Tidak ada tepat masa, kerana pizza boleh dimakan pada bila-bila masa saja. Kalau kita berasa lapar, kita boleh beli satu untuk diri sendiri makan. Pizza juga boleh dihidangkan semasa minum petang bersama keluarga ataupun pada majlis hari jadi kawan atau ahli keluarga. Akhir sekali, saya akan berkongsi simbolik pizza. Pizza adalah hidangan asli yang berasal dari Itali. Namun, seiring dengan peredaran zaman, pizza juga turut berubah dan berevolusi sesuai dengan cita rasa tempatan di mana-mana ia dihasilkan. Hidangan pizza yang dihasilkan di setiap negara mempunyai ciri-ciri tempatan bagi menyesuaikan dengan selera masyarakat mereka di negara berkenaan. Namun, masih ramai juga yang mengemari rasa asli pizza Itali, yaitu dengan dough asas yang lembut, kerak yang tidak terlalu tebal, sos tomato, taburan keju dan pasir, dan juga tambah sedikit minyak zaitun. Jadi, di sinilah saya akan tamatkan pembincangan saya. Sekian, terima kasih. Thank you.